I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope. Maka bermulalah vlog kita. Pagi buta. Pagi-pagi buta. Pukul berapa sekarang? Tiga. Tiga. Oh no, boycott. Hai Syah. Kita nak buat outfit check. Ada nak beli apa-apa tak? Bihun. Going. Minum air apa ni? Dah sampai dah Vietnam. So kita akan naik bus untuk ke mana-mana. Apa? Apa dia? Flight ni ke benda yang dah ingat. Saya makan yang coklat ni ya. Kami. Tolong ala. Salah. Kita nak makan tengah hari. So, kita dapat SIM card. Tidak. Ni pupiak. Oh, ada the cam. Makan so full, sedap juga lah. Ada yang sedap, ada yang macam okay. So, ah tak ada yang tak sedap. Uish, masa tak goreng ada siang. Semua kedai kopi Vietnam macam itu. Ada berarti boleh. Oh. Nak order kopi kan? Video dalam Chris Amri ni. Demo. Wow. Oi, syok kau wi. Ha, syok. Macam apa ring? Tolong dekat R&R. R&R apa ni? R&R apa ni? Gombak. Kebentuk. Mana air kita? Kopi eh? Ha. Pekat gila dia punya kopi. Air kopi ni tadi harga dia RM25. Dalam RM5, RM4 lebih lah. Tak sampai RM5. Ini syurga. Suka makan air beli. Makan benda ni tidur. Cantik. Macam Syah, hati-hati Syah. Sayang, jangan lari. Ayuh. Yeah. Banyak cantik lah di sini. The view is so nice. So kita kat mana ni? Tak tahu. Tak tahu lah kat mana. Kat panorama. Jadi cantik. Kita dekat atas kan.
nak sampai ni siang. Makcik bawang ni kahwin nanti lebih banyak kepada Malaysia. Borong. Finally, pukul 7 baru sampai tempat makan. So, ayam. Ayam kicap. Ikan masam manis. Sotong kunyit. Kita nak cross jalan. Yang berbahaya ini. Tak ada, tutup mata je. Tutup mata? Kita jalan tutup mata je. Buka mata sampai hospital sudah. Buah-buahan tetapi makanan lain daripada itu kita jangan beli. Kalau kita nak cakap dia orang, kita pakai kalkulator dekat handphone dia cakap dengan dia orang harga tu. Baru kat depan. Comel banget. Yo. Sekarang pukul 9 dah sampai hotel. Duduk dekat hotel Queen Villa Hotel. Comel banget. Room tour. Okay, so sini. Sini ada pintu. Almari. Ini katil kita. Ada shower, ada shampoo. Ada sinki. Ada bidet, alhamdulillah. Alhamdulillah. So, kat sini ada dressing table, TV. Bilik ni kecil je. Bilik yang tadi besar. Kita akan breakfast sini. Ush, crispy eh. Inilah kari kita. Seorang satu ke? Kari ni manis. Kat South makan mana? Tapi adalah rasa kari dah sedap. Tak pedas. Pedas. Roti dia buat, buat crunchy. Dia bayar sikit kajak. Makan-makan. Bunyi dia, bunyi tengah mana? Tak ada lah pula. Krok-krok-krok-krok-krok-krok. Buat bunyi diri. Krok-krok-krok-krok-krok. Kopi dia sedap. Tak manis, tak tawar. Yummy. Now kita di Womboland. Kita nak main slide warna-warni tu. Alpaka. Oi, lagi santai kawan. Mongolia ni best gila. Dia ada haiwan, dia ada tempat oot. And then yang paling famous sekali, yang ramai orang beratur is alpaka. Main slide. Comel haiwan dia ni macam kan? Tadi saya pakai lembut dia punya bulu. Macam kapek. Cantik ya. Fuyo, kemahin ambil. Tangan ni. Naik slide dahulu. Kita nak beratur ke slide. Oh, tinggi lah. Okay. Bunyi roller coaster tu. Pakai kosong. Mai, sini satu. Kita gambar kamu dulu satu. Lepas tu saya kasih kamu. Ini video lah. Kompan jelah. Kan gambar. 1 2 3. Allah mak. Saya nak sikit lagi. Boleh lah. Best. Semua nak repeat eh. Tengah macam ni. Cantik lah sini. Mana-mana ya? Oi. I tak sangka dia punya slide jauh tau. Panjang and then tinggi. So bila dia drop macam tu, sedikit takut lah bila korang tengok bawah. Macam gayat sikit. Tapi best gila. Kita naik 2 kali. I think 2 kali dah cukup lah. 3 kali tu macam mungkin too much kot. View dekat sini pun sumpah best gila. And banyak tempat kita nak ber-o-o-o. Kita orang paling awal datang sini. So tak ramai orang beratur slide. Ni baru orang start datang. Sorry, detect sayang. Yes, very welcome. Damn. Tengah naik buayan. Biasa lah buayan dia. Kakak kuat sangat macam. Takut.
makan gaji buta eh? Ada berlakon sikit. Tu tengah berlakon, tu berlakon patung. Kan di laut. Am ya ya ya. Am ya ya ya. Belum sikit eh dia ni. Kat sini best sebab makanan kalau kita nak bagi haiwan makan sampai dia tak nak. Kita tak perlu tambah. Selalunya kalau kat Cayman Highland kita kena tambah RM5 satu plastik semua tu kan. Kat sini tak payah, ambil je. Kalau bagi, bagi je. Lepas tu murah, RM30 je untuk masuk semua ni. Loi Tam Kuan. Now kita orang dekat Loi Tam Kuan, Taman Bunga. Maksud dia. Buat apa tu? Tengok ni, subuh gila. Penat saya jalan. Besar betul Taman Bunga dia ni. Ni besar ni kan. Nampak tipu tapi sebenarnya betul. Serius ah? Yeah. What this? Berat weh. Cantiknya kamu. Berehat tapi tak ada kek. Sini dia jual air, aiskrim semua tu tapi kita orang tak show halal ke. Ini dekat Crazy House. Lah. Belum makan lagi. No. Dah lapar ke? Yeah. Sabar lu, let lu. Yalah, panjat. Now kita kat Crazy House. So, dia punya tempat-tempat ni. I'm feeling crazy. No food. Inilah dia punya crazy-nya tu. Crazy shop. Ni macam air kosong ada lah. Wow. Wow. Push. Banyak eh. Sekati. Kemain. Ada orang dekat atas tu weh. Nampak tak? Atas gila. Boleh? Boleh. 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 Lapar. Finally kita makan. Yeah. Ada ayam, cakap, sayur, bilis, sop. Ada lagi tu. Panas. Lapar sungguh tu. Sedap. Now kita dekat nak naik coaster. Brum brum. Brum brum. Pas sini pun cantik eh. Nak ke toilet dia. Sekarang ni untuk naik atas. Are you ready? Ui, takut, takut, takut. Ui, syak, syak. Kena tengok pemandangan dia tu. Korang tengok pemandangan dia.
Wah. Laju gila. Mana suami saya hilang? Sunyi. Jam senyap je. Depan kami, bong sono. Betul. Jadi tak ada break. Laju, air pun tak boleh. Dia sayang. Aku tekan je. Tapi dia. Ciao. Yam, okay? Okay. Nah, kita stop untuk air terjun. Mana air terjun dia? Oh, ya. Now Cici bergambar. Besha. Mhm. Oh, ya, kenapa sekali Allah tinggi sangat risau. Ni kalau jatuh balik ni mampu terus yang. Gelarat ke dia angkat kita saja. Itu pasal. Hebat tu. Lagi nasi ni tak break dah ni. Dia bawa aje. Break tu apa? So, are you ready? Yes, I'm ready. Let's go. Aha. Jangan jatuh jam. Ayat dia. Tadi saya sengaja je jerit Kan jangan habis. Kembali kita dalam rancangan sandor je. Love you, sayang. Haha, lambat. Laju game ni. Sombong. Jangan jealous. Mana dia? Saya tak tahu. Tapi nampak saya sikit je. Tu? Eh, thank you. Comel lah sayang. Berapa foto? So cute. So, dia ada ambil gambar dua kali. Kita turun bawah yang naik. So kita ambil yang naik sebab dah ready. Lagi cantik. Dia ada dua game dia memang yang dah post lah. Cik, comel gila. Satu ni RM90,000 dong. Harga dalam RM18. Ni yang punya. Nak kat Winnya, kat Win punya. Cik. And then korang boleh download dekat website dia. Ada code kat sini, so korang boleh download. Digital punya. So macam mana hari kedua? Ons. So now kita dekat clay tunnel. Tapi hujan, so semua orang kena pakai raincoat. How much again? Chome. Mechi mechi. Pinko. Mana? Kenapa saya tak pakai kepala Syam? Chome. Chome. Okay. Mana? Kak, sebab panas. Angin tak masuk. Panas, panas, panas. Satu, dua, tiga. Syam, lelok Syam. Nak patuk Syam. Oh, yo. Kat sini banyak spot untuk berongat. Tapi itulah, tudung apa semua dah tak ada rupa dah. Uish, ada kepala orang. Dah. Besar weh, clay tunnel ni. Penat gila berjalan. Ya, kita balik Malaysia, jom. Balik Malaysia. Ada kapal terbang. Tu weh, kapal terbang. So,
tadi kita orang singgah solat. Terang kan tempat solat je, so I tak bawa kamera. Rupanya kat situ tempat shopping juga. Shopping. Dan kita shopping apa ya? Damage dia banyak kan? RM269. Beli 4 telekong, 1 baju, 1 tudung. Silakan. Macam asam kita lah. Nani sedap. Eh, Nani lah tadi. Suruh tak, Syah? Tak. No, ini teh bunga eh. Dia ambil lagi. Oh, ni sedap. Ini sedap. Oh my god, dia tu. Apa ingat tau? Tak. Punya pun sedap tadi. 120. You want to try the coffee? Yes. Ini yang nasi ambil. Tengok apa lagi tu. And also, kita orang beli kopi juga. Saya beli ni, comel. Tambah dekat sini. Ini pun beli pasal malam tadi. Wow. Tapi ada rasa lah. Lagi tak? Morning. So nak kita tengah tunggu. Semua ready. And tengah layan angin yang sejuk. Sejuk gila. Sepoi tak kerti bahasa. Angin sepoi tak kerti bahasa. Kita dekat cafe yang awal-awal kita datang birthday. Untuk breakfast terkejut aku. Segar dah ha? Tak ada kemain tidur. Dari hotel Dalat ke cafe ni 2 jam. So kita tidur je. Ngantuk. Masa tengok view yang cantik. So cantik the view. View dia mengingatkan I dekat Wang Kelian Perlis. Saya pakcik mak. Cik goreng. Laksa lah. Yang punya apa? Yang punya apa? I miss timbul tu. Tengah tunggu sup dia. Ayam pun tak apa-apa nak goreng. The problem is the chicken. Now kita orang dekat Padang Pasir. Tapi hari ni banyak gila orang sebab hari Sabtu. Kejap lagi kita orang naik jeep pergi ke Padang Pasir. Sekarang tengah tunggu orang pergi toilet. Are you ready? Mariam. Mariam. Sila naik Mariam. Yeay. Dia record aib yang mau. Asyik kena aib yang. Belum lagi. Baru start. Sabar. Kita dah yang Padang Pasir. Naik Padang Pasir. Sunblock orang tak pakai. Ayuh. Tenang, kita sesi bergambar. Sedikit panas dekat sini. One, two, three. Dia buat video. Bye, kita kasih dah. Pergi
cantik. Boleh. Pendaknya nak setting kamera. Satu, dua, tiga, buat. Bukan, bukan. Ni. Satu, dua, tiga tu makcik Fad ni. Fad ni. Lepas tu kamu orang tengok dia. Bila dia. Fad dekat bawah. Kamu orang lompat. Oh. Okay, satu, dua, tiga, Fad. Dia lambat. Satu, dua, tiga. Okay. Jadi ke? Jadi. Dion, dah cuai ni? Belum, baru on the way. Cantik tak? Kita nak ambil gambar kat tepi nasi pula. Tapi siapa nak ambil gambar kita? I lupa nak buat tripod, I dalam bas. Tapi tak ada diri kat tripod tu, sebab ni buat. Macam nak air ni ke? Bagi rasa eh? Tak? Beli. Itu jawapan dia, beli. How much? 30. Tak nak? Boleh, macam tu. Dia rasa macam asam boy, lemon, orange sikit. Pada pandan ni, fresh. Wow, wow. Refreshing. Tak masam pun. Nak minum apa? Apa? Air kelapa. Ayak nyok. Ayak nyok. Sebab dah haus. Boleh. Macam mana? Senok. Kasut air penuh pasir. Makan pasir ni. Air sebagai adrenalin jengki, air proof. Iska. Tak tambah gula apa? Memang dah. Memang fresh. Cik je. Yeay, dah dipotong. Oh, lembut je. Now kita dekat. Dan ban. Coconut. More. Hey, how do you feel? Fine. Barang lain macam mahal, kita beli yang murah-murah je, which is ni. Hello. Ini murah sikit. Kain buruk. Kain buruk beli kat Vietnam ya. Nan hado. Jangan lari. Siapa nak bayar, jangan lari. So ini total hangus RM385,000. Towel apa semua tu tadi dalam RM60. So kita ke next hotel. Hotel ni dekat Ho Chi Minh. Oh, bilik dia simple-simple tapi cantik. Tapi ada sofa lah. Sudah sampai dah next hotel. Sekarang pukul 6.20 and 6.50 kena ready dekat bawah sebab kita pergi dinner. Dinner kat depan hotel je, kena jalan dalam 5 minit macam tu. Lepas dinner kita akan jalan-jalan depan hotel. Ada banyak kedai shopping-shopping apa semua tu. So bolehlah shopping dekat situ untuk malam ni. Ada banyak bagi pesanan kalau pergi jalan-jalan. Like, jangan pegang handphone apa semua tu. And then kalau pakai gelang ke, kena sorok. Sebab kadang-kadang orang yang bawa motor tu diorang suka ragut macam tu lah. Mostly dia bagi tips untuk elak kena scam. Ni kuih everywhere. Favorite kuih diorang. Ni yang Nasir beli tadi kat 7A. Fish skin. Halal je korang. Jangan risau. And then popping candy. So I beli baju untuk Nasir. Ramai gila baju dia. Tengok eh. Sedang tema food. Kan? Lawa kan baju tu kan? Ramai gila. Saya suka. Esok saya pakai. Lastly, kita orang beli this one. Kitchen. I beli kitchen. And ini RM150,000. Kalau tak, dia bagi RM300 tau. I nego. Dapatlah RM150,000. So, itu saja untuk hari ni. Kita jumpa esok, okay? Bye. Cepat. Morning. So, now day 4. Kita nak pergi Mekong. Mekong. Kita nak pergi breakfast dekat dinner semalam. Sama tempat. Sosis ni. Ini kicap. Ya.
nak melontar duit di sini. Okay lah, not bad lah harga dia. Murah-murah juga. Shopping, duit you ada berapa lagi? Juta. Juta. I ada dalam 200. Eh, masih you lagi sikit tak? Sebab I beli baju untuk sayang semalam. Oh, ya. Yeah. Dia nak tukar bag. Sebab tak ada beli ni. So cute. Okay, yang penting phone kita muat ya. Love, love, love. Comel. Comel kan? Ha. Jangan jealous. Tempat lagi nak beli. Eh, janganlah. Tukar-tukar. Ada tali dia. Beli cik, RM25. Kalau saya nak belikan, RM30. Ada. Ni ni. Ada lagi betul. Ada yang besar lagi. Dah dapat dah. Dah siap bayar. RM3. Kalah, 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 kalah. Alah, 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 alah. Ah, mantap dik. Ah, comel. Kena beli kucing. Buka yang di sini lah. Ini untuk yang ni. Kena kucing baru. Zoom eh. Sekarang zoom eh. Oh, zoom lah. Buat apa ni? Makanan. Luas oh. Malu gila. Boleh banyak. Letak banyak lagi. Jangan risau. Eh, tinggal 200 lagi. Eh, bukan. 240. Banyak ya. Lauk kita. Hari-hari meriah makan. Lap. Kita di Sungai Mekong. Saya naik ni. Risau lah. Ada buaya dia? Ada buaya dia orang tangkap. Satu dia makan. Keduanya tali pinggang. Tapi kita nak lintas dapat satu lagi buaya. Yang pun. Wah, abang. Rumah nama kita 6 bulan. Love. Love. Okay, siapa lagi tak rasa? Love. Nak beli? Celak ke? Tapi dulu kelas. Harap, nak rasa. Harap. Hidup lagi ke? Din, apa tu? Koyak, oh, koyak. Rasa macam? Oh, mana ni? Yelah, beli. Rasa nak buat apa? Sedap. Rasa apa? Durian, campur pandan, campur macam-macam. Rasa durian. Durian pandan ada, kelapa ada. Tak nak? Apa ni? Coconut? Hmm. Ah, boleh lah. Sedap nampak repeat tu. Oh, cantik lah kat sini. Ya, aku buat. Tidak mau. Saya nak rasa air teh madu. Teh madu, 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 madu. Madu, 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 madu. Ya, ya, ni dia anggap betul-betul. Dia anggap betul-betul. Dia anggap betul-betul. Apa tu lah? So, kalau jatuh dia lari ke? Jatuh kita kena lari. Inilah nak test sayang bini ke dah. Jom-jom sel. Dia apa ni? Itu. Dengan topinya. Bau dia. Kekumunya je. Aku tak cendok lagi. Kekuda-kudaan. Buat bunyi kuda sikit. Mati you pula kan ni. Di perang. Oh, pekat gila ni. Sedap tapi manis memang. Tak boleh buat bincang ni. Ini memang manis tak buat bincang lah. Pekat gila. Manis tapi tidak, tapi manis tak pekat dia tu. Oh. Ini bukan potong kaki ni siang. Ini potong dua-dua belah kaki. So now kita nak naik sampai nak. Siapa nak lagi kopi ni? Asyik. Sayang kopi? Tak. So cute. Kita makan buah. Sayang gimana ni Sayang? Ha? Beri jerah. Ya, ya, ya. Oh,
So, ini dinner kita pada toge. Siakap, sop, telur, shubun. Ada ruang. Dia nak beli Spiderman bagi abang tu bang. Pagi siang. Super. Eh, dia kan beli orang ni. Dia sambung makan ni. Dia makan relax eh. Ngap. Surprise. Dia banyak orang. Kita nak pergi kedai kat bawah macam semalam. Shopping-shopping sikit for the last day. Harap jumpalah apa yang nak. Kita nak balik sekarang pun 12. Kita check out tapi pukul 6 petang kena kumpul dekat depan hotel lobby. Nak naik bas ke airport. Kita punya flight lambat lagi, so kita nak pergi post office. Naik Grab, RM6. Nak sampai. So, kita dah sampai first stop. Kita sampai dekat mana? Post office. Post office. Saya nak post apa? Ha? Saya nak post apa? Nak post sayang balik Malaysia. Jimat sikit kan? Saya nak flight. Cantik. Percantik. Sini percantik. Tengah jalan untuk ke Book Street. Jalan-jalan ni tengah hari yang terik. Wadah. Happy birthday sayang. Saya punya barang. Sekarang ini buku. Buku daripada kertas kita semula. So now kita dekat Halal Amin. Kita nak makan tengah hari. Baru sedar harganya mahal. Lapar. Lagi tak? Lagi tak? Lagi tak? Tengah tak? Telur letak ni. Tersadai sebab flight delay. Biasalah, Aisyah. Sakit hati. Tadi kita orang sambung shopping. Now minum-minum. Makan bingka. Nampak? 13 tinggi. Allah. Telekong. Baju. Udung lagi. Mampus. Duit cash habis tapi boleh QR. Salahkan QR. Tadi dah sampai dekat ni. Balik dah. Penuh ya troli semua. So kita dapat free makanan dan air sebab delay. Kita nak claim dekat sini. Berapa pula? Itu. Ini item. Ya, itu je dengan item. Dapat snack dengan air je guys. Muka penat betul eh. Thank you so much. Kosong je lah. Thank you AirAsia. Thank you AirAsia for the delay. Nanti delay lagi ya.
Nak dapat snack punya pasal. Dah ada lagi sejam sebelum bergerak. Ya kan dapat sejuk hati. Panaskan hati lagi, lagi panas ada. Ke tamatlah trip kita kali ni. Sepatah dua kata, Syang. Sepatah dua kata. Untuk apa? Holiday ni. Holiday ni best. Yang ni je tak best. Itu je? Yang semua best. Worth the money. Banyak benda yang kita buat. Pasal berbalik dia tu. Hotel malam ketiga, malam keempat okey. Malam pertama kedua macam kurang sikit. Makan susah sikit lah. Cari halal. Tapi macam baik ada package. Ada tour guide. Kalau tak, pisang lah nak cari. Tour guide best. Perjalanan pun selesa. Tak banyak komplain lah. Overall, 7.5 per 10. Yam, macam mana Yam? Ons? Halu. Okay, dah tepi, dah tepi. Where to next? Where to mana next? Mana next? Dekat we? Overall, 8 lah. 8. Masih sentak dengan Air Asia. Air Asia dengar tu. So overall 10 per 10. Ui. Tapi sebab Air Asia 4 per 10. So Air Asia bertanggungjawab dengan SFC punya rating.